Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sheikhuddin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan tekan butang itu sekarang. Jika video-video yang bermanfaat insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat baru-baru ni jadi uh, viral berkaitan tentang kenyataan daripada Pemuda Pas desak kerajaan Malaysia untuk larang guna vape di seluruh negara. Dan ini adalah kenyataan daripada penubung PAS saya nak bacakan kepada anda, kita nak berikan sokongan kepada pemuda pas. Pemuda Pas Malaysia mendesak kerajaan segera mengharamkan sepenuhnya penjualan atau penggunaan vape di seluruh negara sebagai langkah melindungi generasi muda daripada bahaya penyalahgunaan bahan terlarang. Naib ketuanya Hanif Jamaludin berkata Langkah tersebut sudah dilaksanakan kerajaan Terengganu dan akan bermula berkuat kuasa 1 Ogos ini. Menganggap langkah kerajaan negeri itu sebagai berpandangan jauh, Hanif berkata ia juga sekaligus melindungi generasi muda daripada kesan negatif penggunaan VIP. Kami menggesa kerajaan persekutuan mengambil langkah lebih berani dengan mengharamkan sepenuhnya penjualan dan penggunaan VIP di seluruh negara. Katanya dalam kenyataan media hari ini. Dalam kenyataan itu juga Hanif berkata Pemuda PAS mahu kerajaan segera melakukan pindaan undang-undang agar cecai VIP dimasukkan dalam Akta Racun 1952 selain membawa semula usul rang undang-undang generasi penamak rokok GEG ke Parlimen. Katanya, Pemuda PAS juga menyokong usaha agensi anti dadah kebangsaan AADK dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM memperketatkan pengawasan penggunaan VIP termasuk dalam kalangan pelajar dan golongan muda. Menurut Hanif, maklumat daripada Pusat Racun Negara mendakwa cecair vape mengandungi bahan sintetik berbahaya seperti ketamin, fe fensilidin dan juga amphetamine. Bahan-bahan itu katanya berisiko tinggi untuk menyebabkan keracunan serius serta boleh membawa maut. Katanya, kebimbangan orang ramai terhadap penggunaan vape adalah berasas memandangkan laporan terkini menunjukkan bahawa cecairnya mengandungi pelbagai jenis dadah sintetik. Lebih membimbangkan, AADK melalui 50 kajian kes mendapati apa yang didakwa sebagai magic mushroom sebenarnya merupakan ganja sintetik yang diproses dalam bentuk cecair dan disalahgunakan melalui peranti vape, katanya. Sebelum ini KKM menyatakan mereka sedia menyemak semula pelaksanaan dasar GEG berkaitan undang-undang -undang kawalan produk uh, rokok. Jadi ini adalah kenyataan yang cukup bagus dikeluarkan oleh Pemuda PAS, uh, Pemuda PAS eh uh, timbalan dia yang keluarkan kenyataan tapi ini adalah kenyataan yang cukup bagus yang sebenarnya sahabat-sahabat inilah yang kita nantikan daripada orang-orang politik. Kerana pernyataan seperti ini adalah pernyataan untuk upgrade Kesihatan kita Upgrade keadaan kehidupan masyarakat kita Menambah baik kualiti Kehidupan masyarakat kita dan inilah Harapan seluruh rakyat Malaysia kepada Orang-orang politik. Bukan sekadar Mereka main retorik-retorik Yang kadang-kadang sampai Tahap langgar 3R Kadang-kadang sampai tahap resis yang Berketerlaluan yang tidak patut Bahkan kadang-kadang menunggang agama pada Perkara yang tidak uh, sepatutnya Wujud dan, Alhamdulillah kenyataan uh, pemuda pas ini adalah satu kenyataan yang telah memenuhi inspirasi harapan rakyat Malaysia. Yang kedua saya tahu bahawa kerajaan Malaysia juga telah menjalankan pelbagai misi pelbagai uh, apa dia usaha di dalam membantaras Uh, vape ataupun membanteras rokok ataupun segala yang berpunca menyebabkan kerosakan kesihatan kepada rakyat. Demikian kita lihat pada usaha-usaha yang dilakukan oleh KKM, AADK uh, dan sebagainya. Kita tahu usaha-usaha seperti ini, uh, cuma kita patut uh, sokong kenyataan daripada Pemuda Pas yang meminta kerajaan mendesak kerajaan untuk mengambil tindakan yang lebih berani. Kerana apa? Kerana Uh, kalau kita duduk larang KKM duduk larang orang daripada VIP KKM duduk larang orang daripada rokok Tetapi penjualan rokok di 7E di Mart, Penjualan rokok di 99 Speedmart Penjualan rokok di kedai-kedai runcit Masih berlalu Demikian juga <coughs> vape VIP masih ada lagi dihisap oleh ahli-ahli parlimen Macam mana nak selesai masalah ni Ahli parlimen sendiri pun hisap VIP dalam parlimen Ini adalah satu benda yang sangat mendukacitakan kita. Oleh sebab itu tindakan yang tegas oleh dan juga berani oleh pihak kerajaan sangat diperlukan di dalam isu ini. Yang ketiga ialah saya juga cadangkan kepada pemuda PAS bukan sekadar mendesak kerajaan Malaysia yang mana usaha itu saya sangat puji dan saya sangat sokong, desak juga ahli-ahli PAS dan pimpinan-pimpinan PAS untuk tinggalkan rokok, tinggalkan vape. Kadang-kadang kita tengok di dalam pilihan raya Tak kira lah kecil ke pilihan raya umum Tak kira mana-mana parti pun Akan ada yang duduk isap okok Yang duduk isap VIP Siap digantungkan VIP dekat Dekat leher mereka lagi Tanda bahawa perkara itu seolah-olah Tidak menjadi satu masalah di dalam Bab kesihatan Saya sokong sekiranya Ahli PAS juga Menggesa kepada Mendesak kepada pimpinan mereka Untuk keluarkan satu arahan kepada Ahli-ahli parti untuk tinggalkan rokok, tinggalkan vape. Ya, ada arahan di peringkat uh, kerajaan negeri Terengganu. Ia adalah usaha yang bagus yang kita sangat sokong, tetapi bagi juga satu arahan kepada pihak uh, anggota secara umum. Sebab ahli PAS ni kita tahu majoriti mereka sangat walak kepada pemimpin mereka. Sampai kadang-kadang mereka sendiri pun mendakwa mereka pun bersetuju kami walakun. <laughs> Disebabkan apa? Sebab mereka ini memang walak meletakkan taat setia dan tinggi kepada kepimpinan mereka. Kalau pilihan raya tu, mereka siap berani untuk merisikokan nyawa sampai panjat gunung tinggi-tinggi untuk pacakkan bendera PAS paling tinggi sekali daripada bendera-bendera bendera lain. Sekarang dah tukarlah daripada PAS jadi kepada Perikatan Nasional lah. Tetapi itulah nilai yang bagus yang ada pada Uh, ahli dan anggota pas gunakan ini sebagai satu jalan untuk bawa kebaikan berikan satu arahan kepada mereka kalau dulu kita dia duk bagi arahan untuk pacak bendera saja sekarang ni berikan satu arahan yang berikan kebaikan kepada mereka tinggalkan rokok tinggalkan vape sebab bukan kita kata oh untuk ahli PAS saja tidak ahli lain pun sama juga tetapi kita tahu ahli PAS ini mempunyai sifat yang baik dan sifat yang bagus bahkan daripada sudut taat kepada pemimpin yang kedua ahli PAS adalah orang yang majoriti mereka adalah taat kepada agama kita boleh bersetuju dengan hal berkenaan maka sudah patut bagi ahli-ahli PAS ini menjadi orang yang pertama sekali yang bertindak di atas fatwa-fatwa yang keluar. Awak kena tahu bahawa di seluruh Malaysia tidak ada satu negeri pun yang mengeluarkan bahawa rokok tidak haram. Semuanya menyatakan bahawa rokok haram termasuk negeri Perak telah mengeluarkan fatwa bahawa rokok itu haram. Haram tau. Dia bukan makruh. Di Malaysia kita tak pakai eh uh, merokok adalah makruh tidak ada jabatan mufti di mana-mana negeri di Malaysia mengatakan bahawa merokok itu adalah makruh walaupun ada tok imam Isa Okop walaupun ada tok bila tok sia Isa okur. tetapi fatwa itu keluar di negeri Selangor telah diwartakan maksudnya telah dijadikan ia sebagai undang-undang bahawa merokok adalah haram haram di sisi agama bukan sekadar haram daripada sudut undang-undang haram di sisi agama maka sekiranya arahan untuk berhenti rokok berhenti vape di negeri Selangor tahun 2016 telah dikeluarkan fatwa berkaitan tentang pengharaman vape jadi daripada sudut pengharaman rokok, pengharaman vape, jika ahli-ahli PAS, mereka dapat arahan dan mereka mentaati arahan berkenaan, saya yakin dan percaya kita dapat menyelamatkan lebih ramai orang daripada masalah kesihatan ataupun daripada racun-racun perosak yang ada pada hari ini. Dan ia berkaitan tentang isu GEG generasi endgame game generasi endgame game yang uh, dulu dikempen kuat oleh KJ dan ia adalah usaha daripada Kementerian Kesihatan telah uh, mendapat sambutan yang begitu tinggi tetapi tak tahulah saya tak tahu bila naik pemerintahan baru ada mangkuk hayun mangkuk hayun ni yang hentikan uh, projek berkenaan saya rasa ini adalah satu usaha satu pengkhianatan yang tak betul dan tak bagus berlaku di dalam negara kita. Tapi alhamdulillah saya harap ahli-ahli PAS dapat mengeluarkan dapat mengeluarkan diri daripada masalah ini dan pihak pimpinan PAS boleh keluarkan kenyataan untuk kebaikan ahli-ahli PAS yang juga merupakan rakyat Malaysia. Dan ia bukan terhad kepada PAS saja, tetapi ia juga kepada seluruh parti. Tapi kita tahulah parti bersatu ke parti UMNO ke... Parti-parti lain... Tidaklah sekuat pas... Daripada sudut... Mentaati agama... Uh, pada saya... Pada saya... Pada pandangan saya... Oleh sebab itu... Sahabat-sahabat... Kalaulah contoh... Kita kata... Uh, hukum... Telah keluar... Fatwa dah keluar... Jadi pihak PAS, ahli-ahli PAS pasti kena lebih teguh terhadap fatwa-fatwa berkenaan. Jangan kita hanya kempen politik saja tapi di dalam bab agama kita tidak memberikan perhatian. Jadi sebab, so, -sebab so, jangan salah faham bahawa saya kata apa dia parti lain tidak kuat agama. Bukan. Tapi kita kata kelihatan kuat agamanya adalah PAS lah. Nama parti ni orang pun parti Islam Sem Malaysia. Jadi Nama parti pun dah Islam dah, guys tu. Nak Islam mana lagi ni? Haa, sebab tu kadang-kadang saya duk kritik PAS. Disebabkan dia buh nama parti Islam tu. Bukan disebabkan apa, disebabkan takut dapat mencuring wajah agama kepada uh, uh, wajah yang tidak baik dan tidak elok. Wallahu ta'ala. Sahabat-sahabat, saya sentiasa suka. Saya sentiasa sokong. Semua gerak kerja, semua arahan, semua tindakan, semua desakan Yang bersifat memandaikan umat dengan ilmu Bahkan apabila mendengar kenyataan ini, melihat dan membaca kenyataan akhbar ini Saya rasa cukup-cukup suka Maka hari ini juga sahabat-sahabat, saya nak bagi satu kombo Buku kepada sahabat-sahabat uh, untuk bacaan yang bagus Baru ni saya ada buka kombo jejak uh, sunnah Cuma kombo jejak sunnah tu ada buku yang dah tak ada jadi kita buka kombo baru Kombo plus jejak sunnah Sahabat-sahabat kita akan bagi Untuk sahabat-sahabat uh, Lebih mendekatkan diri dengan baginda Nabi SAW Kita akan bawa buku sirah Nabi ar rahiqul Maktum Harga buku ni RM65 Daripada awal sehingga akhir kehidupan baginda Nabi SAW lengkap banyak kisah-kisah yang sahih berkaitan dengan Nabi SAW ada dalam ni Bahkan kehidupan akhir baginda Kewafatan baginda Bagaimana Nabi disihir Bagaimana Nabi sakit kena racun Ada diceritakan di dalam Di dalam buku ini. Demikian juga buku Hisnul Muslim yang berunsur uh, zikir-zikir yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam 267 doa dan zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada dalam buku ni. Kemudian uh, buku Tata Cara Solat Rasulullah berpandukan mazhab Asy-Syafi'i kita lihat bagaimana setiap hukum hakam yang disebutkan dalam mazhab Syafi'i itu sebenarnya ada asas daripada hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga ayat-ayat al-Quran dan kita nyatakan semua di dalam buku buku Tata Cara Solat ini Dan saya akan bagi dua e-book Dua e Yang pertama agama ini adalah nasihat Dan satu lagi e-book adalah sifat salat Nabi Ini adalah di dalam bentuk e-book Kalau ikutkan lima buah buku ni Lima buah buku ni harganya ialah RM170 uh, ha, Tetapi saya nak bagi kepada sahabat-sahabat RM100 sahaja daripada 150 ringgit kita bagi eh, 170 ringgit kita bagi 100 ringgit saja dengan syarat sahabat-sahabat WhatsApp saya ha, hantar ke nombor WhatsApp saya dan insya-Allah saya akan layan tempahan anda uh, dan kalau nak beli dekat Shopee pun boleh juga dengan harga di Shopee lah harga Shopee harga yang telah uh, tertera di Shopee yeah? anda boleh uh, screenshot dan WhatsApp ke nombor saya Terima kasih banyak jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.